Hai semua. Kita berjumpa lagi dalam PdPC Digital bersama Cikgu Fazli. Garisan apakah di antara nomor-nomor ini? Oh, ini senggatan minit. Kenali minit. Contoh satu. Satu senggatan ialah 1 minit. Antara 12 dengan 1 ada 5 senggatan, itu 5 minit. Contoh 2. Sepuluh minit. Ini berapa minit? Contoh 3. Ini suku jam, berapa minit? Lima belas minit. Suku jam sama dengan 15 minit. Contoh 4. Dari 12 hingga 6 ialah setengah jam. Setengah jam sama dengan 15 minit. Jarum minit bergerak 1 pusingan lengkap.
satu pusingan lengkap sama dengan 60 menit.